Aksi seorang pengasuh memaling objek dipercayai bungkusan mampat pada seorang bayi menjadi tular di media sosial sehingga mencecah lebih 100,000 jumlah tontonan di laman Facebook. Penderaan itu dilaporkan berlaku pada jam 6.45 petang di sebuah taska di Bayan Baru, Pulau Pinang. Video berdurasi 44 saat dimuat naik ibu kepada bayi berkenaan dan majoriti netizen memberikan reaksi negatif berkenaan pelakuan pengasuh terbabit. So, selain itu, pihak polis telah ketaskar yang telah beroperasi sejak 27 tahun lalu dan menahan dua wanita berusia 20-an untuk membantu siasatan. I send my children to caretakers and nurseries as well. But you find out from your friends, from the neighbours, you know, For me, I remember one time walking past a nursery and you can hear the carers shouting at the children. Why would you want to put your children there if that's the case? It's actually important that you be present when you go to the nursery. You can feel the energy of the place. If something is wrong, your heart will tell you that. You know? And if you talk to the people and they are very rude or you see the fear in the children's eyes, you know it's not a place for your baby. It's so simple. But it's just that we are disconnected from this kind of simple things, you know. Pengasuh kat di situ, uh, ada kualifikasi ke tak? Um, saya rasa yang tu penting. Uh, lagipun ada yang mendapatkan banyak pekerja uh, sementara. Kalau kita tengok kalau guru tu uh, part timer kalau ala atau guru tu selalu ada berubah di dalam sekolah tu kita kena dah ada warning sign lah kenapa sekolah sekolah tu selalu tukar uh, pengasuh kat dalam tu mungkin ada masalah ke tak saying yang it takes a community it takes a kampung to raise a child kan jadi sebagai community we have to take care of each others children all children should be free to be to feel safe kan and it's uh, our duty lah as a adult to, untuk menjaga anak-anak kita Kejadian itu turut mendapat perhatian pakar perunding psikiatri Universiti Malaya, Profesor Madya Dr. Mohsin Zahari. Walaupun ada yang merasakan insiden itu sekadar jenaka, ia mampu memberikan impak kepada perkembangan fizikal dan juga mental kanak-kanak. Walaupun benda ini mungkin nampak macam gurauan, tetapi bukan aspek gurauan. Itu satu. Kedua,nya perbuatan apa kita buat sebagai pengasuh contohnya, kita kena ambil elemen apa tu keselamatan, safety first. Kita tak mahu perbuatan yang menimbulkan risiko. Pembelajaran ni sebenarnya proses pada umur belum sekolah lagi dah berlaku. Jadi kalau peringkat awal jangan kita ingat umur. Dua tahun, tiga tahun ni kanak tak dapat meniru kelakuan tu. Memang mereka boleh meniru dan sedar tak sedar bila dia ada adik, dia ada jumpa kerakan lain, dia pula yang buat dekat orang lain. Ha, jadi keadaan ini memang uh, boleh berlaku. Selain rawatan fizikal, mangsa dera juga dinasihatkan untuk mendapatkan rawatan mental bagi mengelak gangguan tekanan pasca trauma. Menurut Profesor Madia, Dr. Mohsin lagi, perubahan emosi dan tingkah laku kanak-kanak antara petunjuk mereka mengalami keadaan traumatik. Kanak-kanak ni yang selalu ke penderaan fizikal, dia jadi macam orang nak sentuh dia takut orang yang ada rapat adik beradik dia ke ataupun ibu bapa dia rasa keselamatan dia terancam walaupun orang tu sepatutnya orang yang dipercayai dia jadi takut dah jadi kalau dia nampak anak dia berkelakuan berubah kena selidiki jangan tak ada ini perkara kecil ini tak ada kesan apa pun sebenarnya hospital kerajaan ataupun pusat-pusat kesihatan kerajaan pun kita ada OSCC OSCC ni one stop crisis center. So one stop crisis center ni di mana dibuat penilaian secara menyeluruh. Adakah unsur penderaan fizikal? Adakah unsur penderaan seksual? Adakah unsur pengabaian? Jadi di OSCC ni di, dibuat penilaian ini dan melibat, melibatkan banyak pihak, doktor pakar kanak-kanak, doktor uh, pakar psikologi, psychiatry. Kalau kita syak sesuatu, kita menduga sesuatu ibu bapa atau penjaga yang bertanggungjawab ni buat satu tindakan dapatkan kepastian supaya kalau ada penderaan dia tak berterusan ataupun kalau ada ada kesan pada kanak-kanak tu dapat ditangani cepat Kes kini disiasat mengikut Seksyen 31 Kurungan 1 Akta Kanak-Kanak 2001. Dan pengasuh yang melakukan penderaan itu kini berdepan hukuman penjara maksimum 20 tahun atau hukuman denda sebanyak RM50,000 atau kedua-duanya sekali jika sabit kesalahan.